Datuk, Datuk Seri Menteri Kementerian melalui Jabatan Alam Sekitar sentiasa membuat semakan terhadap peraturan dan hukuman bagi mana-mana pihak yang melanggar peruntukan perundangan di bawah Akta Kualiti Alam Sekitar 1974 Pindaan terkini Akta Kualiti Alam Sekitar ataupun EQA 1974 pada tahun 2012 bertujuan untuk memperkukuhkan, memantap, melaksanakan kerja penguatkuasaan yang lebih efektif. Satu elemen yang diberi penekanan adalah peruntukan denda yang optima selaras dengan wujudan The Green Court. Bagi menunjukkan kesalahan mencuma alam sekitar adalah merupakan kesalahan yang serius. Di antaranya ialah seperti berikut kesalahan berkaitan laporan mengenai kesan alam sekitar akibat aktiviti yang ditetapkan di bawah Seksyen 34A dinaikkan daripada RM100,000 kepada RM500,000. Yang kedua, kesalahan melanggar perintah larangan bagi aktiviti yang ditetapkan di bawah Akta 34AA dikenakan denda maksimal sebanyak RM500,000 atau 5 tahun atau kedua-duanya sekali lima tahun penjara uh, atau disertakan satu ribu bagi tiap-tiap hari kesalahan itu berterusan. Dalam cadangan pindaan EQA semakan hukuman terhadap individu yang melanggar EQA juga diberi perhatian utama. Memasukkan denda maksimum setiap hukuman dalam EQA seperti kesalahan melepaskan efluen ke airan darat daratan ialah antara 225000 hingga 100000 ringgit. Dua peningkatan denda maksimum yang berapa kesalahan di bawah EQA seperti kesalahan melepaskan minyak ke dalam perairan Malaysia. Seksyen 27 500000 kepada 1 juta. Tidak memenuhi syarat lesen premis yang ditetapkan seksyen 16 25 25000 ringgit kepada 100000 ringgit dan menggunakan premis yang ditetapkan tanpa lesen di bawah Seksyen 18 RM50,000 kepada RM100,000. Yang ketiga, peningkatan kadar tawaran kompaun dari RM2,000 kepada 50% dari denda maksimum kesalahan tersebut. Selain daripada hukuman denda yang dikenakan setelah kesalahan telah dihukum, Jabatan memasukkan elemen-elemen pencegahan di dalam peruntukan peraturan di bawah EQA di mana permatuan pemantauan prestasi ke atas alat-alat kawalan pencemaran di premis turut diwajibkan melalui keperluan adanya orang berwibawa iaitu competent person yang disijil oleh Jabatan Alam Sekitar orang berwibawa akan bertanggungjawab memastikan setiap unit proses unit operasi sistem kawal kawalan mengawal pencemaran dan memastikan setiap pelepasan mematuhi had pelepasan yang telah ditetapkan oleh Jabatan Alam Sekitar. Selain itu laporan kajian penilaian kesan kepada alam sekitar iaitu IAE juga perlu disediakan oleh orang yang layak qualified first person yang didaftar dengan Jabatan Alam Sekitar mengikut garis panduan-garis panduan yang telah ditetapkan oleh Jabatan Alam Sekitar. Kedua-dua competent person dan qualified person ini adalah tertakluk kepada satu peraturan yang akan digubal kelak dan di bawah dikawal di bawah code of ethics yang telah ditetapkan bagi menjamin kualiti perkhidmatan yang dibekalkan agar ianya akan tidak akan menjejas kualiti alam sekitar. Ini merupakan pendekatan a guided self regulation yang diterapkan oleh Jabatan Alam Sekitar kepada semua industri yang memastikan alam sekitar terpelihara. Dalam pada masa yang sama, semakan terhadap peruntukan peraturan di bawah EQA masih diteruskan bagi masa ke masa bagi mencegah pencemaran dan meningkatkan kualiti alam sekitar. Datuk Yang Tua, terima kasih. Yang Muhammad Tenom. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang telah diberikan tadi. Uh, kita melihat bahawa amat penting uh, bagi negara kita untuk memastikan alam sekitar ini uh, dapat dipelihara uh, supaya uh, alam sekitar ini kelak nanti akan secara tidak langsung kalau daripada uh, apa ni uh, kalau kita lihat sekarang ancaman-ancaman kemusnahan alam sekitar sering terjadi uh, akibat arus-arus pembangunan dan datuk yang dipertua uh, dalam soalan tambahan saya kepada yang berumat menteri pada pagi ini, saya ingin bertanya kepada pihak uh, kementerian uh, bagaimanakah uh, corak ataupun uh, cara uh, pihak kementerian menangani masalah-masalah yang bertindih dengan kerajaan-kerajaan negeri yang berkaitan dengan peraturan-peraturan alam sekitar di mana kita lihat uh, hari ini uh, sebagai contoh lah uh, kalau negeri yang dikuasai oleh uh, pihak pembangkang sering menyalahkan kerajaan persekutuan uh, padahal kalau dilihat solat solan ya memang solan marah kah marah kah? Ha? dengarlah dengar orang jawab dengar orang so soal dulu menteri sini ada panas pula pagi-pagi ini, datuk seri ini soalan soalan kepentingan rakyat kadang kadang pihak pembangkang ni suka untuk dua negeri je berlawan pembangkang yang balance semua bawah kerajaan persekutuan lagi nak guna dua negeri sebagai contoh contoh isu terong ah datuk yang dipertua jadi saya mohon jawapan daripada yang berhormat menteri sebenarnya soalan ada tanya yang kuat apa tanya soalan lagi memang ada soalan tu Soalan berhubung dengan penguatkuasaan undang-undang yang bertindih Yang pertama ingin saya maklumkan kepada majlis Bahawa tugas dan tanggungjawab tiap-tiap kuasa Ataupun kerjaan negeri ataupun pusat Telah diletakkan di bawah perlembagaan. Jadi perlembagaan telah memberi garis panduan yang asas. Jadi mana-mana undang-undang yang kita nak buat selepas itu mesti berpandukan perlembagaan. Kalau tidak, ini akan berlaku kesalahan apa yang dikatakan ultra virus undang-undang itu sendiri ataupun perlembagaan itu sendiri. Dalam keadaan sedemikian maka tugas-tugas ini telah tetap ditetapkan di mana letaknya tugas uh, pusat dan di mana letaknya tugas negeri dan ingin saya sebutkan bahawa penyelarasan ini secara umumnya kita buat menerusi satu majlis ataupun jawatankuasa yang dipengerusi oleh menteri kementerian alam sekitar dipanggil majlis a uh, jawatankuasa maksco ataupun masyarakat di antara uh, exco negeri yang berhubung dengan alam sekitar dan juga menteri-menteri alam sekitar negeri Sarawak dan Sabah bersama dengan menteri alam sekitar penyelarasan menerusi conduit ini dibuat oleh kementerian supaya menyelaraskan di manakah letaknya parameter di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri dalam menguasakan undang-undang. Tapi walaupun bagaimanapun, ada undang-undang umpamanya undang-undang EIA yang baru saya sebutkan tadi uh, dalam secara ringkas sebenarnya undang-undang EIA ni telah kita laksana beberapa tahun sudah hingganya uh, pada tahun uh, 2016 uh, 15 saya memperkenalkan uh, yang baru iaitu uh, telah dilulut didi guna pakai semenjak 28 bulan Ogos tahun 2015 yang mana kita telah beri garis panduan yang balainan. Umpamanya dahulu kalau satu kawasan nak dibangunkan 50 hektar baru perlukan IAE. Tapi dalam peraturan yang baru kita perlu kalau 20 hektar ke atas tu dah perlu IAE. Mana dia kawasan yang lebih kecil, tak berapa luas sangat perlu IAE. Dan fakta yang kedua di bawah peraturan baru ini yang berkuasa yang banyak iaitu apabila dipikirkan bahawa satu-satu tempat itu sensitif oleh pihak Jabatan Alam Sekitar maka Jabatan Alam Sekitar boleh meminta EIA dibuat kepada satu-satu projek makna tidak tertaluk kepada berapa hektar yang tertentu sebagaimana yang di perangan dua satu jadi ini boleh boleh digunapakai dalam satu-satu situasi yang tertentu, uh, bagaimanapun undang-undang ini hanya berkuat kuasa daripada 28 bulan Ogos 2015. Dia tak boleh kebelakangan mana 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 projek yang telah dilulus untuk dilaksanakan sebelum itu tidak termasuk di bawah peraturan ini. Dia masih termasuk daripada peraturan yang dulu. Jadi dalam keadaan sedemikian penguat kuasaan masalah. EIA ataupun pencemaran alam sekitar kebanyakannya terletak di tangan kerajaan negeri. Iaitu umpamanya kalau banyak yang situasi yang orang sebut ialah berhubung dengan masalah um, Cameron Highland dulu orang sebut. Macam mana kita menangani masalah Cameron Highland? Hutannya kerajaan negeri. Tanahnya, penerokaannya semua kerajaan negeri. Jadi ini di bawah kerajaan negeri. Begitu juga Pulau Pinang. Pembotakan pulau bukit Pulau Pinang. Begitu juga. Maknanya kalau kelulusan telah dibuat sebelum 28 bulan Ogos 2015, dia tidak tertakluk kepada peraturan yang baru. Dia masih tertakluk kepada kawasan peraturan yang lama iaitu 50 hektar dan tak ada klos nombor 2 memberi kuasa kepada mana-mana pihak untuk meminta EIA dibuat kepada satu-satu projek yang sensitif kepada alam sekitar. Jadi garis panduan ini sebenarnya kalau di kuat kuasa yang berhormat memang mencukupi. Tapi dengan syarat kerajaan pusat dan kerajaan negeri mesti bekerjasama. Dan kerajaan negeri juga mesti peka dengan soalan alam sekitar ni. Jangan letak bulat-bulat pada kerajaan pusat. Sebabnya kuasa undang-undang tanah, kuasa hutan, kuasa semua sekali itu, pembangunan dan sebagainya, kebanyakannya di tangan kerajaan negeri daripada ke, um, kerajaan negeri itu sendiri hinggalah pihak berkuasa tempatan yang bertanggungjawab kepada alam sekitar. Jadi bukannya kerajaan pusat, kerajaan pusat hanya menggaris pandu saja soalan ini. Perkuasaan EIA saya kalau projek-projek itu perlu EIA. Terima kasih. Tuan -tuan. Ya, yang buat bagan. Ya, saya nak bertanyakan yang berhormat menteri. Uh, tentang kes-kes uh, di mana kerajaan negeri tidak mematuhi peraturan untuk menjalankan EIA. Mereka memberikan butiran-butiran uh, terperinci dan juga tindakan yang boleh diambil apabila uh, EIA uh, tidak dipatuhi ataupun tidak diperlukan. Adakah wujud kes-kes sebegini? Kerana ini adalah sesuatu yang amat penting dan kalau ada bolehkah menyenaraikan manakah projek-projek uh, di mana kerajaan kerajaan negeri di seluruh Malaysia tidak mewajibkan EIA dijalankan sungguh pun diperlukan di bawah undang-undang? Tanya pertama, yang kedua, sekiranya ada EIA di uh, dijalankan, adakah mana-mana kerajaan negeri uh, tidak atau tidak mengendahkan itu EIA dan terus meluluskan projek? Uh, saya rasa ini amat penting kerana kita bukan saya sebut dari segi individu, kita pun kena sebut dari segi uh, kerajaan negeri. Dan tadi yang Bumat sebut tentang Pulau Pinang, Pulau Pinang tidak pernah ada kes-kes uh, di mana kita tidak uh, mematuhi EIA ataupun tidak menjalankan EIA dan tentang penggondolan uh, bukit ini dijalankan secara haram tidak mendapat kelulusan daripada pihak berkuasa negeri dan tentu tindakan penguatkuasaan akan dijalankan. Masih. Ah, uh, perincian ya, Muhammad, saya tak boleh sebutlah projek A Senen Berhad ini yang buat Ahmad Amin ataupun Chong ini yang buat. Uh, jadi saya tak ada butiran yang amat terperinci sebagaimana yang Muhammad sebut. Tapi sebagai hakikatnya memang betul mana-mana projek yang sebelum saya bagaimana saya sebut tadi sebelum 28 Ogos itu banyak perkara-perkara yang memang tak diperlukan EIA dia hanya berlandaskan apa yang pihak berkuasa tempatan lihat sebagai mendatangkan pencemaran kepada alam sekitar dan pihak berkuasa tempatan boleh mengat kuasa ini di bawah undang-undang pihak berkuasa tempatan dia tidak kalau tidak ada EIA mana kerjaan pusat telah tidak ada kena mengena dengan persoalan tersebut. Jadi maknanya apa yang saya sebut saya umum tadi, sebagai contohnya tadi, macam Cameron Highland dan juga sebagai macam mana yang berlaku di Pulau Pinang, um, penrokaan, pembinaan, pembangunan, sama ada haram ataupun yang benar betul dibuat, halal. Uh, macam mana yang berlaku di Cameron Highland dan yang saya sebutkan juga, memang macam tu. Banyak tempat-tempat yang tidak termasuk dengan EIA memang tak perlu pun EIA sebab perundangan kita tidak memerlukan EIA, jadi makna dia kerjaan negeri hanya melihat benda-benda lain, adakah pencemaran berlaku di bawah peraturan negeri itu sendiri jadi soal detailnya, mana satu tidak dibuat, saya tahu kerjaan Pulau Pinang umpamanya nak uh, membuat terowong umpamanya saya tahu juga soalan ni. Belum lagi uh, kita meluluskan mana-mana EIA ataupun permohonan EIA. Memang belum ada pun perancangan. Jadi maknanya tak ada kerja boleh dibuat ataupun dimulakan sebelum EIA itu dipuhun, dilulus dan garis panduannya letak untuk dilaksanakan. Mana belum ada lagi. Begitu juga uh, soalan dahulu ada satu ketika sebidang tanah kepunyaan Pulau Pinang Incorporated 200 hektar kalau tak salah saya nak diteroka menjadi satu kawasan uh, aquaculture. Uh, tetapi saya kata karek ini perlu EIA tetapi juga tidak dilaksanakan sehingga sekarang saya cukup yakin kalau ada pun ini adalah satu penrokaan ataupun pembinaan haram kerana EIA dikehendaki tetapi belum dibuat dan saya ingat um, selalu dibangkit pada ketika itu sekarang dah hilang cerita tu tapi yang tinggal itu je, Pulau Pinang Bukit tu. Itu. itu yang banyak di masyarakat ni dia melihat Yang Amat dia melihat apa yang dia lihat dan kalau dia lihat apa yang dia lihat tu dia akan tanya dengan kerajaan. dia mengetahui eh, ini NRI punya soalan tapi persoalannya sama ada ini perkara NRI ataupun perkara negeri itu sendiri ha ini yang kadang-kadang orang tak faham ha ini sebenarnya terletak di negeri, jadi kalau yang berhormat mengatakan bahawa penguatkuasaan untuk pekerjaan-pekerjaan haram yang boleh mencemarkan alam yang boleh mendatangkan erosion dan sebagainya kepada bukit tu nanti kita berterima kasihlah dengan kerajaan yang berhormat jadi apa yang perlu ialah penguatkuasaan tu mesti dibuat supaya salah tafsiran tidak berlaku di kalangan rakyat. Terima kasih.